Assalamualaikum. Bersama lagi dengan Bilal. So hari ini kita akan try US Pizza Pucung. Okay, ada kita akan try pizza, dua pizza. So kita akan tengok apa yang best, sedap kata sedap ni bila first time makan. So ya, yeah, jom kita tunggu apa lagi. Let's go. Guys, what's up guys? So hari ni nak makan pizza. Pizza Hut. Bukan Pizza Hut. Bukan. US Pizza. Ulu Selangor Pizza. The professional. The pizza professional. Tak pro. Tapi katanya ada Chef Wan punya ni. Tapi ni tak ada. Nanti dia kena tanya. Ada ke tak Chef Wan ni. Ke dah lama ke dah tak ada dah. Ada limited je. Ada limited time je kan. So ya, tak tahu lah. Kena tengok lah ni. First time bila makan US Pizza. So kita try. Selalu makan Pizza Hut, selalu makan Domino's. So ya, yeah, nak kena try juga. Pizza Chef Wan tak ada? Oh ya, maksudnya dia dine-in tak ada lah. Sebab tak masuk lagi dalam Oh, kena dulu lah. Tapi ada lagi ya. Dia bukan limited time lah. Oh bukan. Okay, so ya, Chef Wan kena online. Tak tahu. Tak ada. Dah ya aku. So ya, yeah, kita try yang makan nanti. Dia nak makan try tu, tengah tunggu order. So ya, yeah, tunggu order nanti, okay? Tunggu order makanan siap. Bye-bye. Okay. Wah, ni adalah Tom Yum. Sedap ke? Ini Tom Yum. Tom Yum dia ada tomato, ayam dia. Wow, very nice. Ha? Ini kecil. Dah satu-satu. Okay. Okay. Kita akan try. Thank you. Yo, yo. Panas wei. Panas lagi. Ni apa? Aloha chicken. Ni tom yum. Ni tadi ni tom yum. Okey, ini tadi tom yum. Okey, tom yum. So ya. Yeah. Kita try dulu yang aloha dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dah jatuh. Tak boleh. Ni dia. Panas lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap, tengah pilih makan je. Satu lah. Dia mencih sepanjang hidup. Panjang gila cheese dia. Okay lah. Sedap. Sedap-sedap. Kacau-kacau. Sedap lah, sedap. Ada rasa dia. Sedap lah. I think kalau nak bandingkan dengan Domino's dengan Pizza Hut, I think it is better. I don't know lah. Tapi macam lagi better lah. Okay lah. Okay. Dia sama taraf dengan Pizza Hut dengan Domino's. Cuma dia atas sikit kot rasanya kot. Maybe. Sedap. Sedap. Buat ni bila first time makan dekat US Pizza ni. Sebelum ni hanya tengok dari luar je. Tak pernah try. So kau bila ajak makan. So dengan cerita yang ada yang baru Chef Wan je. Tapi kena order online tu. So tak apa, next time ke apa tengok nanti kan. So ya, yeah, ni first time makan dia punya classic menu dia lah kan. So ya, yeah, nanti kita try yang chef ni, Chef Wan.
So ya, sudah. Sedap dia. So, ini tom yumnya. Tom yumnya guys. Panas-panas lagi baik. Baru keluar daripada ni. Sini lah. Sini. Sedap juga lah. So, ya. Tak apa nampak ke tak kan. Tapi, so, tak muka aku je lah. Ni nak try ya. Macam mana letak kan? Ha? Atas pizza? Dah. Try letak sikit je. Pedas tak pedas. Bismillahirrahmanirrahim. Ni tom yumnya. Tom yum ni. So ya. Ni kita dua try dua lah. Nak banyak-banyak. Wah, mahal nak keluar duit dia. Ya. Kita try tom yum dengan lohan ni. Tom yum. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Pedas tapi okey. Rasa dia punya tom yum dia manis masam dia. Dia cukup balance lah, dia sedap lah. Pedas. But still sedap. Sedap. Yeah. Kuati ya. But okay ya. Still okay. So nanti mungkin next time mungkin boleh try Chef Wan je. Tapi tak tahu bila. Tapi mungkin dalam masa yang terdekat ni. Sebab itu kena order online, kena ambil pick up sendiri tu semua. So ya, kita akan try ni. So far okay. Bila nak try apa US pizza ni, first time bila makan ni. So ya, dah semua hidup. Pada benda ni dah lama, tahun tak tahu bila wujud ni company ni. So ya, so first time. Ni try dua saja dulu, but okay, still okay. Korang boleh try juga. Dekat area berdekatan korang ni, bukan sponsor video but boleh di recommend lah, korang boleh try lah pizza dia macam mana kan. So yeah, right. So yeah, tu je lah. So bila boleh bagi, boleh bagi, okay, 4.5 per 5 bintang untuk US pizza ni. So yeah, kau boleh try. Ada macam-macam menu dia. Kau boleh check it out kat online nya, dekat website ataupun dekat Grab, Foodpanda, Shopee Food yang ada. So kau boleh tengok. So yeah, puan warik kau boleh try lah. So ya, yeah, so bila recommend benda ni. So ya, yeah, tu je lah kot untuk review buat kali pertama makan pizza. So mungkin ada menu lain, mungkin ada Chef Wan nanti bila akan try juga nanti. So dia waktu akan datang. So ya, yeah, that's all. Terima kasih banyak kerana menonton. Kita jumpa lagi guys. Bye bye. Peace out. See ya. Bye bye. Sudah. Bye bye.